Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua Berjumpa lagi dengan saya, Cikgu Siji Ramli, guru anda bagi mata pelajaran geografi Dengan hashtag mudah, let's lulus geografi PT3 Okey, hari ini saya akan berkongsi tentang uh, bab 3 Iaitu tentang tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liat Jom pelajar-pelajar semua ikuti kelas saya untuk melihat dan kita bersama-sama mengupas apa yang terkandung di dalam bab 3 ini. Okey, secara asasnya di dalam bab 3 ini terdapat 3 kandungan iaitu Pertama, pengaruh persekitaran fizikal terhadap kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Yang kedua, tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia dan hidupan liar di Malaysia. Di dalam bab ini, kita akan cuba menyingkap dan menyelami aa, pengaruh persekitaran fizikal yang akan mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan dia. Secara asasnya, terdapat empat faktor-faktor persekitaran fizikal iaitu pertama, bentuk muka bumi. Bentuk muka bumi merujuk kepada kepelbagaian ciri serta ketinggian sesuatu permukaan daratan yang diukur dari aras laut. Faktor yang kedua adalah saliran Saliran merupakan ciri-ciri pola aliran sungai dan cawangannya serta kuantiti air yang mengairi sesuatu kawasan bentuk muka bumi. Yang ketiga pula merupakan iklim. Iklim merupakan kombinasi beberapa elemen seperti suhu, hujan, angin, tekanan udara, keadaan awan serta kelembapan udara dan cahaya matahari dalam tempoh yang panjang di sesuatu kawasan. Faktor yang keempat dan terakhir iaitu faktor tanah. Tanah merupakan lapisan paling atas di atas permukaan bumi yang terhasil daripada dua bahan iaitu organik dan bukan organik. Seterusnya kita akan melihat faktor yang mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan dan hidupan liar iaitu faktor yang pertama iaitu faktor bentuk muka bumi. Secara asasnya, bentuk muka bumi ini dapat dikelaskan kepada tiga. Yang pertama adalah tanah pamah, yang kedua tanah tinggi dan yang ketiga merupakan pinggir laut. Apakah itu tanah pamah? Tanah pamah merupakan tanah yang terdapat di hutan hujan tropika seperti di Malaysia dan Amazon. Di Malaysia terdapat beberapa jenis pokok ataupun tumbuhan semula jadi yang terdapat di kawasan tanah pamah seperti pokok meranti, pokok jelutong, pokok cengal, pokok merbau dan pokok seraya. Manakala di Amazon pula terdapat pokok seperti pokok wimba Brazilian Mahagoni, Lapuna, Ficus dan Getah. Manakala hutan monsun tropika yang terdapat di kawasan tanah pamah di Thailand, Laos, Myanmar, Filipina, India dan Bangladesh. Kawasan tanah pamah juga boleh didapati di kawasan hutan konifer seperti di Tasik Great Saint Lawrence. Kawasan tanah pamah yang luas mempunyai banyak sumber makanan yang menjadi habitat semula jadi pelbagai hidupan liar. Antara hidupan liar yang terdapat di kawasan tanah pamah seperti gajah, harimau, badak sumbu, monyet, arnab rusa dan musang. Berikut merupakan contoh kawasan tanah pamah yang terdapat di dunia seperti dataran Siberia Barat, dataran Manchuria, lembangan Muray, lembangan Kongo dan lembangan Ganges Brahmaputra. Di bawah faktor bentuk muka bumi juga terdapatnya kawasan tanah tinggi Kawasan tanah tinggi merupakan kawasan yang berketinggian melebihi 180 meter dari aras laut. Tumbuh-tumbuhan akan berbeza mengikut ketinggian, terutama selepas ketinggian melebihi 1,200 meter dari aras laut. Terdiri daripada pokok-pokok bantut, renek ren dan rendah. Terdapat juga beberapa hidupan liar yang mendiami di kawasan tanah tinggi seperti kambing gurun, tupai, serigala, dan lama. Manakala di kawasan pinggir laut pula seperti di pulau, pantai berpasir, pantai berlupur dan paya air masin terdiri daripada tumbuh-tumbuhan yang tahan tiupan angin dan aras laut sesuai untuk hidupan liar seperti ular, siput, ketam, anjing laut dan umang-umang. Faktor yang berikutnya pula adalah faktor saliran. Secara asasnya terdapat dua jenis saliran iaitu bersaliran baik dan bersaliran buruk bagi kawasan yang bersaliran baik adalah kawasan yang tidak bertakung air. Terdapat di kawasan bentuk buka bumi yang beralun, cerun bukit dan tanah pamah. Kawasan ini merupakan kawasan yang subur dan dilitupi oleh banyak tumbuh-tumbuhan semula jadi seperti hutan tropika, hutan monsun tropika, hutan konifer dan hutan mediterranean. Contoh hidupan liar yang terdapat di kawasan bersaliran baik adalah seperti rusa, kijang, mus, badak sumbu, harimau dan gajah. Manakala kawasan yang bersaliran buruk pula merupakan kawasan tanah rendah yang sentiasa bertakung air. Kawasan ini membentuk kawasan paya air tawar. Manakala kawasan pinggir laut yang berlumpur akan membentuk kawasan paya air masin. Sinonim dengan tumbuh-tumbuhan yang memerlukan air yang banyak serta mampu hidup di kawasan berair sepanjang masa seperti pokok bakau, pokok nipah dan mengkuang. Manakala hidupan liar yang terdapat di kawasan berseliran buruk pula adalah seperti biawak, buaya, memerang, burung syubil dan ular. Seterusnya kita akan melihat faktor yang ketiga iaitu faktor tanah. Kita melihat kepada jenis tanah yang pertama iaitu tan jenis tanah Chernozem. Tanah Chernozem ini merupakan tanah hitam yang terdapat di kawasan padang rumput yang mengalami iklim steep. Sesuai untuk pertumbuhan rumput, bunga dan tumbuhan renek. Pada musim sejuk, tanah akan membeku, menyebabkan rumput di kawasan step mempunyai akar yang pendek. Contoh tumbuhan yang, ter yang terdapat di tanah cenozem adalah seperti Big Blue Stem Grass, Buffalo Grass, Big Blue Stem Grass, Switch Grass feather grass and fringe sagebrush. Manakala, jenis hidupan liar yang terdapat di tanah cenozem adalah seperti coyote, bobcat, badger, saiga dan Jenis tanah yang berikutnya pula adalah jenis tanah permafrost. Tanah permafrost ini merupakan tanah beku disebabkan oleh suhu yang sejuk melampau. Secara asasnya tanah jenis ini kurang subur, sejuk dan membeku sepanjang tahun. Menyebabkan hanya tumbuhan yang mempunyai daya tahan yang tinggi sahaja mampu hidup. Antara contoh tumbuhannya adalah seperti liken, lumut, kolam air, willow, birch dan hels. Manakala jenis hidupan liar yang menginap di tanah permafrost ini adalah seperti Beruang kutub, karibu, musang artik, arnab artik dan lemming. Jenis tanah yang berikutnya adalah jenis tanah aridisol. Tanah aridisol ini merupakan tanah yang kering dan tandus. Hanya tumbuhan yang mempunyai akar yang panjang untuk menyerap air di dalam tanah sahaja mampu hidup di kawasan ini. Tanah pasir yang kering dan tandus menyukarkan pergerakan dan menjadikan hidupan liar di gurun panas kurang aktif terutama pada siang hari. Contoh tumbuhan yang terdapat di tanah aridosol ini adalah seperti pokok kaktus, pokok akasia dan pokok kurma. Manakala jenis hidupan liar yang menginap di tanah aridosol ini adalah seperti unta, rusa gazel, oryx, musang fener dan tikus jerboa. Jenis tanah yang seterusnya adalah jenis tanah latasol. Tekstur tanah latasol adalah pelbagai bentuk sama ada berpasir, liat atau lembap, berwarna merah atau kuning. Hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika tumbuh dengan padat, tinggi dan mempunyai pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan. Keadaan menyebabkan kedua-dua hutan ini menjadi habitat pelbagai jenis hidupan liar yang bergantung sepenuhnya kepada ekosistem hutan sama ada sebagai tempat tinggal atau untuk mencari pelbagai sumber makanan. Contoh tumbuhan yang terdapat di tanah sol ini adalah seperti pokok jati, pokok cendana, pokok mahogani dan pokok jelutong. Manakala jenis hidupan liar yang terdapat di tanah sol ini adalah seperti gajah, harimau, beruang, kancir dan cepelai. Jenis tanah yang berikutnya adalah jenis tanah potzol. Tanah potzol ini merupakan tanah yang nipis, berasid dan beku. Tumbuhan yang tumbuh di kawasan ini mempunyai akar yang pendek dan tidak menerjah jauh ke dalam tanah. Tanah yang nipis dan beku di bawahnya telah memudahkan hidupan liar bergerak mencari makanan. Pokok-pokok yang renek yang tumbuh di permukaan menjadi sumber makanan dan habitat pelbagai hidupan liar di hutan konifer. Contoh tumbuhan yang terdapat di tanah Pokzol adalah seperti pokok pine, cedar, beech, fir dan spruce. Manakala jenis hidupan liar yang menginap di tanah Pokzol adalah seperti moose, elk, ling, brown bear dan harimau Siberia. Dan tanah yang terakhir di dalam kumpulan ini adalah jenis tanah terra rosa. Tanah jenis terra rosa ini merupakan campuran tanah liat dan pasir berwarna merah atau coklat kemerahan. Tanah ini menggalakkan pertumbuhan hutan Mediterranean yang terdiri daripada hutan bangkut dan juga hutan pokok tirus di kawasan tanah tinggi sesuai menjadi habitat pelbagai jenis hidupan liar. Antara tumbuhan yang terdapat di jenis tanah terra rosa adalah seperti pokok rosemary, lavender, laurel dan pin. Manakala jenis hidupan liar yang terdapat di tanah terra rosa adalah seperti serigala, rusa, landak dan helang. Seterusnya kita akan melihat beberapa contoh iklim eh, yang juga mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan dan hidupan liar. Untuk mengupaskan jenis iklim, kita mempunyai enam indikator mudah iaitu angin, kawasan, hujan, suhu, tumbuhan dan hidupan liar. Okey, jenis iklim yang pertama adalah jenis gurun panas. Di kawasan gurun panas dan kering sepanjang tahun kerana angin timuran yang bertiup dari kawasan darat adalah angin kering dan tidak membawa hujan. Contoh kawasan yang beriklim gurun panas adalah terletak di Asia Barat. Gurun Arab meliputi negara Jordan, Iraq, Kuwait, Oman, Qatar, Arab Saudi, Emiria Arab Bersatu dan Yemen. Manakala hujan di kawasan gurun panas adalah sangat rendah iaitu kurang daripada 200 mm. Suhu min suhu tahunannya adalah sebanyak 25 darjah Celsius. Suhu tinggi tahunan adalah antara 32 hingga 36 darjah Celsius kerana langit tidak berawan. Contoh tumbuhan yang terdapat di gurun panas adalah seperti rumput alfafa, pokok ceper, pokok gaf dan porok. Contoh hidupan liar yang terdapat di gurun panas adalah seperti tikus jerbua, ox, laba-laba, musang fenek, rusa gazel dan unta. Jenis iklim yang seterusnya adalah jenis monsun tropika. Angin di iklim monsun tropika adalah lembap dan bertiup dari laut ke darat menyebabkan hujan berlaku semasa musim panas. Kering bertiup dari barat ke laut menyebabkan musim kering yang nyata berlaku. Contoh kawasan yang beriklim monsun tropika adalah seperti di India, Sri Lanka, Pakistan, Bangladesh, Filipina, Myanmar. Thailand, Vietnam, Laos dan Kemboja. Hujan di kawasan yang beriklim monsun tropika ini adalah lebat tetapi taburannya adalah tidak sekata iaitu antara 1000 mm hingga 2000 mm. Iklim ini mempunyai suhu antara 24 hingga 27 darjah Celsius sepanjang tahun. Contoh tumbuh-tumbuhan yang terdapat di iklim monsoon tropika adalah seperti pokok jati, pokok paku, pokok buluh dan pokok mahogany. Manakala jenis hidupan liar yang terdapat di iklim monsoon tropika adalah seperti ceperlai, burung murai, burung bangau, binturung, harimau bintang, biawak, gajah dan monyet. Jenis iklim yang seterusnya adalah jenis Siberia. Angin di kawasan yang beriklim Siberia ini merupakan angin barat daya dari selatan Siberia membawa udara panas dari Asia Tengah dan Timur Tengah. Kawasan yang mempunyai iklim Siberia meliputi dua kawasan di utara Asia dan Eropah. Di utara Asia, kawasan iklim Sabira meliputi sebahagian besar wilayah Rusia. Manakala di utara Eropah, kawasan beriklim Sabiria meliputi negara Poland dan Jerman. Hujan di kawasan yang beriklim Sabira merupakan jumlah ke jumlah hujan di kawasan beriklim Sabiria adalah kerpasannya adalah sebanyak 500 mm. Contoh tumbuhan yang terdapat di iklim Siberia adalah seperti pokok pin merah, pokok pepper, beech dan dahurian lark. Suhu di iklim Siberia mengalami musim panas yang pendek dengan suhu antara 15 hingga 20 darjah Celsius. Musim sejuk adalah antara 6 hingga 8 bulan dengan suhu antara 17 hingga 5 darjah Celsius. Musim bunga dan musim luruh adalah singkat. Jumlah suhu taburan adalah sangat besar antara 30 hingga 50 darjah Celsius. Manakala contoh hidupan liar yang terdapat di iklim Siberia adalah seperti martin, mins, beruang kutub, harimau Siberia, Siberian wolf dan Lynx. Manakala iklim yang terakhir yang akan kita pelajari di dalam bab ini adalah jenis Laurentia. Angin yang terdapat di iklim Laurentia ini merupakan angin sejuk merendah merendahkan suhu di kawasan pantai Jepun, China, Korea Utara dan kawasan Siberia. Angin monsun barat laut bertiup dari barat menyebabkan hujan menyebabkan musim dingin adalah kering. Contoh kawasan yang beriklim Laurentia adalah terdapat di Kanada Timur, timur laut Amerika Syarikat, China di bahagian utara dan Manchuria, Korea Utara, Jepun juga di bahagian utara serta Patagonia di Amerika Selatan. Hujan yang terdapat di kawasan iklim Laurentia ini merupakan hujan yang turun semenjang tahun. Hujan tahunannya adalah sejumlah antara 500 mm hingga 1000 mm. hujannya lebih banyak pada musim panas. Salji juga turun pada musim sejuk. Min suhu tahunan bagi iklim Laurentia adalah antara 9 hingga 17 darjah Celsius. Musim panas suhu adalah sederhana panas dan sikat iaitu antara 21 hingga 26 darjah Celsius. Pada musim sejuk, suhu sangat sejuk antara negatif 6 hingga 10 darjah Celsius. Julat tahunan 20 hingga 30 darjah Celsius. Contoh tumbuh-tumbuhan yang terdapat di kawasan yang beriklim Laurentia adalah seperti pokok maple, pokok fir, pokok beech pokok yellow Beach dan contoh hidupan liar yang terdapat di iklim Laurentia adalah seperti wood duck, beaver, canadian lynx, canadian goose, northern flick and chickman. Diharap perkongsian ini dapat memberi manfaat dan panduan kepada guru-guru di luar sana dan juga murid-murid yang mengambil mata pelajaran geografi. PT3 dan boleh dijadikan rujukan semasa anda melakukan ulang kaji di bawah topik Bab 3 Geografi Tingkatan 3, 3. Bagi mereka yang baru datang ke channel saya, jangan lupa untuk tekan butang subscribe kerana banyak lagi bahan dan juga perkongsian yang berkaitan dengan geografi yang akan saya sajikan untuk anda semua. Sekian, terima kasih. changes.